Tapi sebelum itu, kita tengok keadaan cuaca di luar sana. Kita bersama dengan rakan-rakan kita di Jabatan Map Malaysia. Kita beri masa kepada Ika untuk tarik nafas sikit. Dan kita akan kembali bersama anda dalam Sabah Pagi Malaysia selepas ini. Silakan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Baik, kita mulakan dengan melihat paparan gema radar, paparan carta angin pada ketika ini. Lihat keadaan cuaca angin dilihat daripada pelbagai hala dengan kelajuan yang direkodkan sekitar 10 hingga 20 km/jam. Oleh demikian, Met Malaysia masih lagi tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan juga laut bergelora buat masa kini. Selain daripada itu, Met Malaysia juga telah mengemas kini status cuaca panas melibatkan tahap berjaga-jaga iaitu di sekitar Kubang Pasu, Sik dan juga Kuala Muda Kedah. Suhu maksimum harian boleh mencecah sehingga 35 darjah Celsius sekurang-kurangnya 3 hari berturutan. Disebabkan kekurangan taburan hujan terutamanya di sekitar utara Semenanjung, orang ramai dinasihatkan untuk mengurangkan aktiviti di luar rumah dan elakkan aktiviti pembakaran terbuka. Baik, seterusnya kita lihat pula kepada tinjauan cuaca semasa. Okay, menunjukkan keadaan cuaca cerah dan juga panas di hampir keseluruhan negeri di Semenanjung Malaysia. Dan kita jangkakan untuk keadaan cuaca cerah ini boleh berlarutan sehingga sekurang-kurangnya ke awal petang nanti. Baik, kita lihat pula keadaan cuaca di sebelah Sabah dan Sarawak pada ketika ini. Dapat dilihat keadaan cuaca yang lebih kurang sama dengan Semenanjung Malaysia. Keadaan cuaca cerah dilihat di hampir keseluruhan bahagian pada ketika ini di negeri Sabah dan juga Sarawak. Namun kita dapat lihat keadaan cuaca mendung di sekitar wilayah Persekutuan Labuan dan juga sedikit di sekitar Kota Kinabalu. Keadaan hujan berserta ribut petir juga kini dilihat turut terbentuk di sekitar perairan negeri Sarawak pada ketika ini dan kita jangkakan keadaan hujan ini masih lagi boleh berlarutan dalam sedikit masa sahaja lagi. Baik, seterusnya kita teruskan dengan melihat ramalan cuaca di sebelah petang. Met Malaysia menjangkakan untuk keadaan cuaca kurang hujan pada petang nanti, namun hujan berserta ribut petir masih lagi dijangka boleh berlaku. Akan kawasan di sekitar pedalaman Semenanjung Malaysia iaitu di sekitar pedalaman negeri Perak, Kelantan, negeri Selangor, negeri Pahang dan juga sedikit di negeri Johor. Nah, manakala bagi Sabah dan Sarawak pula kita jangkakan untuk keadaan hujan berpotensi untuk berlaku melibatkan kawasan di sekitar Kudat, Sandakan dan juga pedalaman negeri Sabah. Manakala bagi negeri Sarawak lebih tertumpu di bahagian barat negeri Sarawak dan juga sedikit melibatkan kawasan di sekitar pedalaman negeri Sarawak. Justru itu, orang ramai dinasihatkan untuk sentiasa berhati-hati berikutan dengan aktiviti hujan dan ribut petir ini. Walaupun sekejap boleh membawa kepada keadaan angin yang sangat kencang, ribut petir dan juga melibatkan kerosakan kepada struktur yang tidak kukuh. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Linda Hanif, Assalamualaikum dan salam sejahtera.